tu orang duk cari tu peraduan harta karun, cari harta karun, cari harta karun tu tak? Bukan saja tempat kita, di Eropah sana pun cari harta karun, di Arab pun cari harta karun, kita pun cari harta karun, harta korun tu lah, tak tenggelam tu. Dalam Quran Allah tak cerita banyak mana harta korun, tapi cukup Allah menceritakan anak kunci saja. Anak kunci saja. Wa antainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil 'usbati ulil quwwah. Dan kami menganugerahkan kepada Qarun perbendaharaan-perbendaharaan harta. Ma inna mafatihahu, yang mana anak-anak kunci. Allah tak sebut pasal harta, Allah sebut anak kunci dia saja. Latanu'u bil 'usbati ulil quwwah, terasa begitu berat untuk dipikul walaupun oleh seorang yang gagah. Katakanlah kita ni seorang yang gagah, tapi suruh pikul anak kunci harta korun tu berat, tak mampu, tak larat. Bukan pikul harta ni, tak bincang pasal harta ni, bincang pasal kunci. Tuan-tuan, hak kita duk tunjuk hari ni harta kita macam-macam, kunci kita tak sampai penuh poket pun. Tu pun hak tak penuh poket pun jalan sengit. Bohonglah, pura-pura sengit, jalan sengit. Oh ya, awak ustaz sengit jalan hari ni, kunci, kunci penuh. Ah, kunci apa? Nanti nak sembang. Pergi kedai kopi, order dulu dah. Ah, awak keluar kunci yang pertama. Homestay ni, homestay baru Kok Lanah 3.6 juta. Hang bukan tak tahu situ kawasan-kawasan elit, bukan mudah, orang-orang kaya je boleh beli ni. Tak atas meja. Buat keluar kunci kedua. Ni rumah Pasir Mas homestay juga. Ha, ni murah sikit 2 juta kat ni. Ha, waktu bik buat keluar 5. Tu anak abaknya jalan sengit tadi. Tu baru 5 ketui kunci pun kita dah sombong dah. Korun ni orang nak pikul. Tuan-tuan, sejarah tak kurang 70 orang pikul kunci korun. Cari hari ni zaman kita 70 orang, orang hak badan-badan tegap, orang hak badan-badan besar, pikul kunci saja. Oi, awak ni 70 orang duk pikul ni, kunci saja hang tak tengok lagi harta aku. Dalam sejarah, korunlah dikatakan manusia pertama yang menonjolkan ataupun menunjukkan harta secara live. Zaman sebelum dia ada orang ada harta, tapi dia tak tunjuk live. Korun dia tunjuk live hari-hari, bukan seminggu sekali, bukan sebulan sekali. Hari-hari bawa round anak kunci dia tunjuk kat orang-orang Bani Israel. Hari ini berlaku dah apa yang korun buat, tunjuk harta secara live. Dulu korunnya, dulu orang takut nak buat, takut harta dia kena samun, takut harta dia kena curi, takut harta dia kena rompok, takut harta dia, takut harta tu. Dan ni orang dalam medsos, apa dia medsos? Media sosial lah, singkatan. Oh, macam-macam tunjuk dah, walaupun jam lah, dua ketul pun jam pun. Oh, jam baru, satu Rolex, ni dua jam jenama apa ikut dia lah kan. Tu nak tunjuk. Hatu gelang sampai sini, ani gelang sampai sini, ani tidur dalam tap. Tap tahu tap? Tap bekas mandi tu lah. Orang lain isi ayak nak mandi, dia isi duit. Duit 50 apa sampai sekat-sekat. Renang dalam duit. Nak tunjuk duit banyak. Hari ni orang suka tunjuk harta kekayaan, walaupun tidak sebanyak korun. Kita bimbang harta-harta tersebut akan menjauhkan kita daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Harta tak jadi salah. Harta ni kurniaan Allah, harta ni Allah bagi. Tapi dalam Islam, dalam agama, Allah bagi tahu jalan mana patut kamu gunakan harta-harta kamu untuk mendapat redha Allah. Dan bagaimana pula harta boleh jadi laknat Allah atas kamu. Ha, jadi kita kena faham baik-baiklah berkaitan dengan harta. Bukan salah pada harta tu, tapi kaedah penggunaan harta tersebut. Baik, kembali.